Garage Bertam. Jom. Ni kita dah masuk dah simpang tol Bertam Bertam Kepala Batas. Tak pernah sampai lagi lah dekat FT Garage ni. Kita pakai ni lah sana, Google ya, FT Garage. Daripada simpang turun highway ni Tesco ni lebih kurang 3 minit je. Jom kita gerak ke FT Garage pula. Jamu-jamu mata, tengok helmet tau. Mana tahu nanti ikut nak beli. Jom. Okey, kita dah sampai dekat FT Garage. Jom kita scan dulu. Ni baru pertama kali sampai dekat FT Garage. Waktu operasi Isnin dengan Sabtu sampai pukul 10 malam kedai buka. Okey.
Bye.